Anda seorang pelanggan online dan anda nak tahu apakah hosting yang terbaik untuk website anda. Jom kita tengok video ini. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita lagi dalam tips-tips konsen internet marketing terkini bersama saya Fairuz Razak. Dan jika anda baru first time daripada channel saya, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang bell di bahagian bawah ni untuk lihat banyak lagi tips-tips berkaitan dengan pemasaran online yang terkini. So, untuk video kali ini saya akan berkongsi dengan anda apa yang dimaksudkan dengan hosting. Okay, apa jenis-jenis hosting yang ada, dan as a newbie ataupun yang dah ada website, apakah hosting yang terbaik yang boleh anda gunakan untuk website anda. So, check it out. Baiklah, yang pertama, apa itu hosting sebenarnya? Okay, hosting ni sebenarnya di tempat simpanan data. Katakanlah kalau anda ada website, okay, website sebenarnya dia ada, dalam website ada apa? Dia ada kandungan macam teks, dia ada kandungan video, dia ada kandungan apa? Dia ada kandungan macam-macam lagi lah. Dia ada teks, video, tulisan, font sebagainya di dalam website. Jadi website ni sebenarnya dia perlu ada tempat khas untuk kita store dia punya data. Jadi tempat kita store data itu kita panggil dia server. Jadi kita store benda tu dalam server, dan katakanlah bila ada orang nak access ataupun dia type domain, dia akan type domain contohnya Fairuzrazak, www.fairuzrazak.my, dia akan muncullah kita punya website. Senang cerita, server ini sangat penting ataupun hosting ini sangat penting untuk connectkan website anda dengan internet supaya orang ramai boleh melihat website anda. Ada beberapa jenis hosting yang terdapat. Okay. Tapi ada 3 jenis hosting yang sangat popular. Okay. Yang pertama kita namakan sebagai shared hosting. Yang kedua kita namakan sebagai virtual private hosting ataupun virtual private server, VPS, ataupun cloud hosting. Dan yang nombor 3 adalah dedicated hosting. Okey, dia ada 3 yang utama ni, tapi untuk saya bahaskan dengan lebih detail adalah VPS dengan shared hosting. Apa itu shared hosting? Okey, nama pun shared hosting. Shared hosting ni sebenarnya kita berkongsi server. Katakanlah dalam satu server tu boleh memuatkan 700 orang. Jadi kita bersama dengan 699 orang yang lain berkongsi satu server yang sama. Okey, jadi apa pro and cons kita menggunakan shared hosting ni? Okey, pro dia simple lah. Harga dia sangat-sangat murah. Okey, kita boleh dapat dalam RM20 sebulan. Total kalau dalam masa setahun kita boleh dapat dalam 200 ataupun 200 lebih lah dalam masa setahun. Jadi dia tersangatlah murah sebab kita berkongsi dengan orang lain. Tetapi bila dia murah, dia ada kekurangan sedikit. Okay, apa kekurangan shared hosting ni? Okay, dia macam ni lah. Bila kita menggunakan share hosting ni, kita berkongsi IP address. IP address ni contohnya yang 101.13.45 tu semua tu. Okey, jadi itulah IP address kita berkongsi dengan 700 orang. Katakanlah ada seorang atau 2 orang yang buat something kepada kita punya hosting tersebut, nanti yang akan kena adalah the whole server tersebut akan kena. Jadi yang tu yang tak best tu, kalau contohnya ada orang buat spam email dan sebagainya, nanti keseluruhan server akan kena. Tetapi kebiasaannya pihak hosting provider dia tahulah bagaimana nak adjust benda-benda yang macam ni. Tapi in term of security kat situ kita faham bahawa shared hosting ni dia sangat-sangatlah kurang. Okay, satu lagi in term of dia punya bandwidth, in term of dia punya capacity dan sebagainya, ia bergantung kepada apa shared hosting yang anda pilih. Okay, alright. Tetapi in term of speed, kalau nak dibandingkan shared hosting ni, dia boleh pergi laju dengan ada sedikit tweak yang kita perlu buat, tetapi kadang-kadang kita risau, kita takut kalau in case ada something yang berlaku pada server tersebut, dia akan affect kita punya website. Hosting yang kedua adalah VPS. Okay. VPS ataupun nama singkatan bagi Virtual Private Server. Server tu hosting lah. Okay. So, apa kelebihan VPS ni? Okay, VPS ni kelebihan dia, ia adalah
dia adalah satu server yang private kepada kita. Maksudnya kita ada satu IP address yang kita punya dan kita boleh control everything di dalam server tersebut. Kalau sebelum ni, kalau kata contohnya kita nak minta bantuan untuk apa ni, kalau untuk kita nak minta bantuan untuk letak DNS, apa nama DNS nak redirect dan sebagainya, kita kena minta bantuan daripada hosting provider. Tapi kali ni kita boleh buat, kita ada sistem dia tersendiri yang kita boleh control itself. Itu bestnya VPS. Okay, tetapi bila kita cakap pasal VPS ni, in term of kebanyakan service provider, dia akan ada dua jenis VPS. Satu yang kita namakan unmanaged VPS dan yang kedua dinamakan managed VPS. Okey, unmanaged VPS ni maksudnya VPS yang dia bagi kat kita satu VPS. Dia bagi kita satu server. Okey, nah kau ambil server ni, engkau uruskanlah semuanya. Kau kena install cPanel. Okay, cPanel tu adalah dashboard untuk kita control panel, untuk kita control kita punya server. Jadi dia tak bagi. Jadi kita kena tahu macam mana nak install dan sebagainya lah. Jadi manage VPS pula lain. Manage VPS dia buat everything untuk kita. Dia dah letakkan control panel sebagainya dan sebagainya. Jadi harga dia lebih mahal sedikit banding dengan unmanaged VPS ni. So dia ada dua jenis. Ikut anda, kalau kata anda ada technical sedikit, anda mungkin boleh ambil unmanaged VPS. Okey, yang nombor 3, dedicated server. Dedicated server ni saya tak syorkan untuk orang-orang yang baru sebab harga dia terlampau mahal. Sebulan harga dia terlampau mahal. Jadi better anda start at least dengan shared hosting dengan dan VPS terlebih dahulu. Barulah kalau kata anda ada satu company yang besar dan sebagainya, barulah anda boleh pakai dedicated server ni. Okay, alright. Tapi kalau anda nak tahu berkaitan dengan dedicated server ni, anda boleh Google dan sebagainya lah. Okay, bercakap berkaitan VPS, baru-baru ni saya ada try satu VPS daripada VPS Malaysia. Okay, VPS Malaysia bagi saya unmanaged VPS. Okay, unmanaged VPS sebab sebelum ni saya gunakan managed VPS. Kemudian mereka beri kepada saya unmanaged VPS untuk saya buat review. Dan Alhamdulillah saya dah transfer everything saya punya website fairulrazak.my kepada VPS Malaysia. Dan once saya transfer dari VPS Malaysia, saya dah try selama 2 minggu. Alhamdulillah saya sangat berpuas hati dengan VPS Malaysia ni lah. In term of support dan sebagainya, memang saya sangat berhati. Sebab bila saya nak memilih sebuah hosting provider ni, saya sangat pentingkan dia punya support. Saya nak kalau boleh dalam 2-3 pagi mereka boleh support saya, sebab pada waktu tu lah kita nak buat website dan sebagainya. Dan kalau waktu tu ada problem, kita nak mereka ada dan settlekan masalah dengan kita. Okey, lagi-lagi yang paling best adalah sebab saya menggunakan unmanaged. Sebab sebelum ni saya gunakan managed VPS dan saya nak experience bagaimana saya nak menguruskan unmanaged VPS. Jadi saya try dan sebagainya, saya install cPanel. Once kalau saya tak dapat pun, saya sangkut, saya terus contact dengan dia punya support beri saya maklumat dan sebagainya, cara nak buat dan sebagainya, dan ada yang mereka buat. Jadi itu yang saya sangat-sangat suka berkaitan dengan VPS Malaysia. Dan kalau anda mungkin in term of satu lagi yang saya suka, in term of dia punya harga. Okay, harga dia agak murah berbanding dengan VPS yang ada di Malaysia ni. Jadi anda boleh try, dan kalau anda berminat untuk try, anda boleh klik pada link di bahagian bawah ni. Okey, link bawah ni adalah link affiliate saya. Anda jangan risau kalau anda link affiliate saya bagi tahu. Tapi untuk review ni saya review sangat jujur, di mana saya transfer everything saya punya website kepada VPS saya, dan saya cuba selama 2 minggu. In term of speed, saya sangat berpuas hati. In term of uptime dengan downtime, dia tak ada downtime setakat ni 2 minggu. Alhamdulillah. Berbanding dengan server saya sebelum ni, ada sedikit downtime. Downtime tu maksudnya dia ada dia tak boleh nak access dalam masa 5 minit dan sebagainya. Saya install uptime dan downtime tu untuk saya monitor saya punya website. Okay, siapa yang berminat, anda boleh klik pada link di bahagian bawah ini. Okay, alright. So, itu saja perkongsian saya berkaitan dengan hosting provider ataupun hosting server VPS
apa itu VPS, apa itu share hosting dan sebagainya. Hopefully anda akan lebih jelas dengan apa yang anda rasa website anda sepatutnya bermula dengan share hosting, and then kemudian anda upgrade sedikit-sedikit kepada VPS, dan kalau kata anda ada lebih, anda ada company dan sebagainya, barulah anda upgrade pada dedicated server. Jadi itu adalah proses-proses simple bagaimana untuk anda tahu adakah website anda ni sesuai apa nak pakai. Sebab kita tahu kat luar tu banyak sangat package dan sebagainya. Kadang kita pun tak tahu macam mana kita nak subscribe pada package yang mana. Hopefully video ini dapat membantu, dan jika anda ada sebarang soalan, anda boleh tinggalkan pada ruangan komen di bawah ini, dan insyaAllah saya akan jawab secepat yang mungkin. Thank you very much. Anda boleh jumpa dalam video saya yang seterusnya. Lihat 2 video saya di bahagian tepi ini untuk tips-tips berkaitan dengan pemasaran online. Check it out.